Okey, kita bersama di pagi ini. Inilah yang akan kita bawakan resepi anak rasa Rampai Pagi TV. Jadi kuih mual barrel dan seperti biasa kita bersama tetamu undangan kita Puan Haja Faridah. Iya. Ya, Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Memetik bunga di Taman Sari. Cewa. Dibuat mandi sebagai penyeri. Ini makanan si Is ni. Wajah penyampai berdua hari ini sungguh berseri-seri. Lagi tengah menunggulah ni apa resepi harian ni. Kan membalas pantun atau? Boleh. Cerita. Minggu depan. Minggu depan. Jangan minggu depan. Kalau orang menjual mesti dibeli. Silakan Dato'. Saya yang dah dapat. Mungkin ada pantun kedua. Ya, melatih kuntum. Baik, saya boleh. Wajah berseri di pagi hari bersama kami di Rampai Pagi. Baju dua karat kayaknya. Anda apa? Pantun jangan banyak kan? Maka ada pantun yang kedua lagi ni. Ya, melatih kuntum tumbuh melata. Jawab betul. Tumbuh menyebelah di pohon cemara. Assalamualaikum. Kami mulai berkata. Ucap bismillah. Pembuka bicara. Baik, saya boleh. Ya. Pohon tumbuh melata, pohon cemara. Atul terdiam, tiada terkata. Silakan tunjuk cara membuat kuih mur. Tunjuk cara. Sebagai tunjuk cara. Apakah menunya yang bis kita ada? Silakan. Kalau Kalau namanya pantun atau Is memang pakarnya. Itu jadi makanan saya. Ya, hari ini ialah kuih mur viral Ketani. Sebab kan kuih mur viral malar Ketani berpantun. Cuba tak bahan-bahannya kita ketahui terlebih dahulu. Bahan-bahannya ialah tepung gandum. Macam orang berpantun terpulang. Tepung gandum 700 gram yang telah pun disangai bersama daun pandan. Sudah tu yang ini tepung jagung 300 gram yang telah pun disangai juga bersama daun pandan untuk mengambil wanginya. Sudah tu yang ini adalah tepung susu Nespresso sebanyak 40 gram. Telur 3 biji kuning, kalau nak lebih boleh. Minyak sapi sebanyak 330 gram. Kita ni boleh lebihkan 350 gram. Yang ini adalah mentega. Mentega sebanyak 80 gram. Dan yang ini ialah terakhirnya sugar icing. Sugar icing ini untuk yang terakhir sekarang sudah kuih mur tu masak untuk Ketani mengulikan. Okey. Bahan mula-mulanya, caranya ialah Ketani keluarkan dulu daun-daun pandan. Daun-daun pandan ini. Sebenarnya tepung gandum dan juga tepung jagung ini kalau Ketani mensangai ialah dipanaskan di kuali tanpa minyak. Ya, anda dapat di oven ni, ia mesti disangai. Kalau orang dulu-dulu, orang tua Ketani, diorang jamurkannya. Diorang jamurkan. Oh, Shanghai. Saya ingatkan tepung ini dari Shanghai. Bukan. Disangai lah ya. Maksudnya digoreng tanpa minyak. Tanpa minyak. Baik, tepung susu Nespresso. Ketani masukkan ni minyak sapi. Memang dari dulu ni Ketani menggunakan minyak sapi ni. Jadi Ketani masukkan mentega. Sebenarnya bahan-bahannya dah banyak ni. Ya, sangat mudah sekali. Dan sangat mudah. Asal Ketani tahu saja ia punya sukatan dan caranya, tekniknya apa semua. Jadi Ketani ulikan. Mudah Belang-Bandar dia punya bahan-bahannya. Bahan-bahannya mudah. Tapi yang penting tepungnya wajib disangai. Bukan lagi itu mesti wajib tu. Mesti disangai. Tapi supaya tahan. Apa tu bahan-bahannya perlu sukatan yang tepat.
Perlu sukatan yang tepat. Sukatan yang Kalau tepat, sukatan yang dah tepat pun dah nyaman tuah. Takut menjadi macam terlampau nyorang keras. Keras, kadang-kadang dia terlampau lembut. Jadi kuih murnya saya nampak mudah pecahnya orang tu. Okey. Okey. Yang itu apa tadi? Minyak sapi. Apa tu? Minyak sapi. Ini minyak sapi ya. Minyak sapi. Okey. Kita ni masukkan kemari untuk mengulikan itu. Ya. Okey. Jadi kita ni masukkan terakhir ialah telur. Hati-hati bajunya, baju lawa kan. Itulah. Nanti kena tepungnya sayang baju. Macam orang kan beraya sudah. Terasa sudah puasa Ada sudah aura-auranya semakin sudah. Semakin mendekat semakin ya. mendekat. Ya. Kadang-kadang kuih mora ni ada orang menyampur kacang John ya. Kacangnya dikisar. Tapi kalau orang tua dulu-dulu, diorang menyampur Apa-apa. lagi kacang apa-apa. Cuma ni yang Ya. pure. Tapi betul Chef, kalau saya lebih suka yang original Yang lah. original. Yang original. Dia suka macam ada orang buat pandan dan sebagainya kan. Saya lebih suka yang original lah. Ya. Oh, kadang-kadang dicampur lagi tu paste pandan-pandannya. Keladi. Ada yang ada keladi, ada Oreo. Okey. Okey. Ya, ini adalah yang sudah sebati. Ini saya masukkan semua tu takut bertabur. Okey. Nah, Ini inilah adunan yang adunan sudah yang siap. sudah siap. Jadinya ketannya tu diulikan. Selalu kalau saya mengulikan, saya akan menggunakan sendok untuk menyukat sebanyak dalam 7 gram. Ada orang menguli damit-damit je, kecil-kecil lah. Jadi macam ni. Kita ni sukat supaya ia sama rata. Okey. Oh, ada sukatan. Ada sukatan. Kalau enggak ada yang besar, ada yang kecil. Yalah. Okey. Macam tu. Okey. Okey. Jadi kita ni buatlah seterusnya semua sekali macam itu. Dan di sini juga ya Yang telah pun siap. Yang masak. Yang telah pun di ovenkan, yang telah pun masak dengan suhu api 150 gram ya. 150 gram racknya tengah sahaja dan dibakar selama 35 minit. 30 ke 35 minit saja. Sebab kalau lebih ia akan hangus. Betul. Tapi ada suka yang kalau yang requestkan minta hangus-hangus satu? Boleh. Boleh Jadi dibakarkan Itu lebih mudahlah, hanguskan saja semua. Hanguskan saja semua. Hanguskan sama sekali. Janganlah. Yang kuih mora ni yang ini sugar icingnya kita ni masukkan, tunggu ia suam ataupun sejuk baru kita ni masukkan, jangan panas-panas satu Okey. Karang melecur karang tangan. Okey. Ia sebenarnya sugar icing ni saya menggunakan yang snow. Snow ni yang soft yang lembut. Jadi haruslah ada dua. Sebenarnya ada dua. Ada dua ya. Ini betul. satu lagi ada dua. Oh, Untuk yang mendouble. kasar. Jadi Okey. jadi kita ni didoublekan macam ni dan okey. Nah, dia nampak kan putihnya tu. Maya, cari hilang ke dalam. Okey. Nampak lebih cantik ya. Cantik. Putih berseri. Ya. Ada yang sudah siap. Kita lihatkan ada yang sudah siap atau. Yang ini dan ada juga yang telah pun siap. Inilah dia hasilnya. Ini yang saya hasilkan. Okay. Ini adalah hasilnya. Yang telah pun siap yang telah pun diletakkan siap, pada yang telah pun kita ni gunakan dua menggunakan dua bekas icing sugar. Ya. Okey. Okey, kita lihat di sini. Ya, baik.
Ini dia hasilnya. Memang cantik ya. Tinggal saja lagi ni orang apa kepandaian ketani lah untuk menghias ya, Atul ya. Disimpan di satu tempat. Kalau dulu kan cuma diletakkan di mangkuk khas ya. Betul. Dan ada dibagi lapik dan sebagainya. Tapi sekarang ini untuk membesarkan lagi dan menyelerakan lagi lah. Tapi kan kalau macam waktu Hari Raya, kalau akan berkunjung ke mana-mana rumah saudara kah? Memang ini yang kena carikan tak? Ya, maksudnya apa tu? Kuih muran ni lah. Memanglah, memang. Kuih muran. Satu kewajipan kan? Satu kewajipan. Tapi masa ni kuih muran dan mengira lagi waktu Hari Raya. Jadi kan merasa ni? Mestilah akan merasa. Adalah menjadi satu kerugian kalau anda merasa. Ya, kalau pak-pak makanan ni, ya sebenarnya waktu live cook itu juga, waktu menyediakan itu, tadi mesti rasa. Rasanya ada ketanya orang kan merasa ni, selalunya kalau orang dari luar negeri, orang suka ni bila merasa ketanya punya kuih mor, orang panggilkan snowball. Snowball, selesai warna putih. Macam orang tadi macam berada di. Maksudnya kalau macam orang ketani ataupun orang luar tu. Orang luar. Ya, takkan ketani lihat, takkan ketani tunggu siapa. Ada. Oh, ada tetamu ketani. Tapi kan sebelum itu, apa tetamu antara ketani tips ni? untuk membuat tips untuk membuat kuih mor, kalau ketani mau ia tahan, haruslah ketani jemurkan. Kalau dulu dijemurkan, kalau ketani disangai, dikuali. Kalau mau ia wangi sedikit, dibagi pandan. Daun pandan, bukannya perasa pandan. Bukan, daun pandan. Daun pandan. Sudah tu haruslah gula icingnya tu ketani letakkan 2 tempat untuk supaya ia benar-benar putih. Dan kalau menyimpan biarlah tempat suhu yang sejuk. Bukan je sejuk, room temperature pun okey, jangan panas. Jangan meleleh sekarang. Okey. Dan juga adakah gula icing itu sajakah ataupun dengan gula biasa tu tadi kisar macam mana? Ada orang menggunakan gula biasa juga. Gula biasa ya. Tetapi kalau kadang gula biasa ni terlampau manis boleh ketani atau kurangkan. Ada orang mencampur, kalau orang tua dulu gula tu gula pasir, dorang kisar halus, dicampur dengan susu Nespresso juga. Lepas satu tempat yang kedua baru tas sugar icing. Jadi untuk mengurangkan manisnya. Jadi chef, saya ada pernah mendengar orang membuat kuih mor tanpa menggunakan telur. Bolehkah? Boleh. Sebabnya ini jadi apa bezanya orang menggunakan telur dengan kuih mor yang tidak menggunakan telur? Kalau menggunakan telur, lemak sedikit. Rangup. Rangup. Tetapi kalau anda menggunakan telur pun masih okey. Rasanya anda lari sebabnya saya masukkan mentega tadi. Jadi rasa lemak itu ada. Jadinya kadang-kadang ada pelanggan-pelanggan saya ataupun ada yang kadang orang datang ke rumah, kuih moran ni bertelurnya. Sebabnya allergic. Jadinya ketani boleh anda menggunakan macam karang. Boleh tapi tetap menjadi tetap menjadi. Biskut yang anda bertelur seperti kopi rangup. Yalah. Sebab rakan saya Atul sebenarnya ia boleh je buat kuih mor. Boleh saja tapi bukan pakar kalau pakar lah je. Dia menggunakan telur. Tidak menggunakan telur. Boleh. Saya sengaja sebenarnya tapi masih sedap. Masih sedap sebab ketani masukkan mentega. Orang takkan terasa sama ada ia ada telur atau tidak. Sebenarnya tidak ada perbezaan pun rasanya. Cuma kalau orang yang sudah kebiasaan membuat, dia tahu kalau macam menggunakan telur ni ada telur ataupun tidak. Ya rangup dan orang katanya crunchy sedikitlah kalau menggunakan telur. Itu di antaranya perbezaan. Okey, siapa yang akan mencoba ni makanannya? Siapa tamu ketani ni sebenarnya? Iya, siapa? Ada ni kali datang ni sekarang. Tapi macam mana kalau is rasa dulu? Ya, sementara kita menunggukan. Kita menunggu orang itu masuk jadi saya boleh rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini banyak saya makan manis banyak makan. Boleh makan semua ni. Sampai-sampai. Dapat. Biar dalam lambat sikit sampai pun dapat, Pak. Bah. Okey, tadi jemput kali jemput ke tamunya. Tetamu ketani yang siapa tu tetamunya? Kita ni akan berkenalan dulu siapa sebenarnya. Yang rasanya videonya masa ni tengah viral lah. Viral juga. Pasal kuih mor. Coba tah. Ni menunggu datang. Dari mana ni? Hello. Tunggu kami bagi salam kah kenapa ni? How do you do? Dah dapat bagi salam. Belum tahu. Siapa namanya? My name is Faris. Pais. Macam ikan pais tu. No, not pais. Faris.
Oh, Paris. Are you from Paris? No, I'm from London. Oh, you're from London. Oh, right. Okay. Okay then. Nah, makan dia. Ani kuih Brunei, kuih mor. What is that? Mor. Mor. The mall? Bukan gadong mall. Mor. It's kuih mor. Cuba dulu. Kuih mor. I'm actually full, actually. Alah, cuba dulu. Pulnya pul. Kenapa nak mau makan itu? Pul lah pagi-pagi lah jo pul kan. Cuba dulu, rasa dulu. Forgive me. All right, I'll try one. Okay, sure. Cuba tak. Why is it all like snow? Apa kan ya? Ya, kenapa macam salji atunya? Ada bersalji atunya. Oh, ada kan salji di sampingnya. Cuba tak. Heran ya ratanya ini tidak ada salji tapi Kuihnya bersalji. Tani lihat dulu, lepas ni makan. Makan tak makan? Cuba tak. Enggak. Semua lagi tu dimakannya tu. So what do you think? Is it nice? Apa rasanya? Jangan kesedakan, kesedakan Cuba. Kepisan karang anak orang. tabung Tak ada dia. minuman di sini ada tak. Cuba. Satu nyaman. Nah, Nyaman hantap. Nah, luar. kenapa? Tadi bukan namanya Paris tadi kah? Macam mana? Di lama bahau aku aneh. Ada lagi boleh? Nah, makan dia. Satu nyaman nih. Nah, Aduh. cuman hantapnya, luahnya. Dari mana luahnya ni Ken? Satu tingkat 5. Oh, Bukan tak dari London tu ah. Ano deh? Oh, Oh, naik apa nih? Nah, luahnya cakap betul. jadi Naina. kalau tadi Paris satu, siapa tahu nama yang sebenar tu? Ikan pais. Baik. Baik. Atau mulut Ikan mana pais, bisa cakap lah. Pak. Pais ikan namanya. ya sebetulnya Indah ada daya penonton tercakap. sekalian dia merupakan seorang pengarah muda kita dan sering menjadi tetamu kita di Rampai Pagi. Baik kita ucapkan selamat datang kepada Abdul ya. Abdul, ya. Abdul Zainidin. Abdul Zaidia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi macam mana komen sikit. Komen. Kuih mor barrel dia dapat bah. Lahop lidahku. Selalu sudah merasa kuih mor Ya. yang sebelum-sebelum ini kan. Yang ini apa rasanya? Alhamdulillah. Enggak anu bah, enggak cakap lagi. Banyak air kah? Kalau Nada. Pasal tadi kadang keluar ngambil air. Kayak leher kok. Kalau bagi saya lah Atul ya, Ya. secara jujur antara kuih mor yang pernah saya rasa yang paling sedap lah. Antaranya. Memang kuih mor Atul sedap. Macam ini dilihat lagi antara tu, dilihat lagi tu. antara yang sedap. Masih sedap. Antara yang sedap. Hantap. Ya. Nyaman hantap. Hanya ada berkerop-kerop. Okey, Saya baik. Biasanya kuih mor ini bertahan berapa lama ni? InsyaAllah ia boleh bertahan 3 ke 6 bulan. Ya. 3 ke 6 Tapi letaknya di suhu yang Di sederhana. suhu yang sederhana. Kalau ia lama dalam satu kontainer Semakin yang dia kedap lama, udara, lagi yang nyaman. lagi nyaman. Okey. Ini dia yang dapat kita saksikan ya. Ada penonton kuih mor viral yang telah pun ditunjuk cara oleh Puan Boleh dirasa lagi, Farida ya? ataupun Mira Putra ya. Iya. Cikgu Mira Putra. Cikgu Mira Putra. Jadi kepada bis kita yang ingin mencoba, nanti resepinya akan kita paparkan di Instagram Rampai Pagi untuk mengetahui bahannya dan juga cara membuat kuih mor barrel ini. Dan jangan lupa melihat video kami dari mana luahmu. Kuih mor. kuih Dari mor mana mana? luah kuih mor? Itu sebabkan Anita membuat kuih mor. Terus promosikan videonya. Bagus. Kuih mor Okey, barrel. disiarkan di mana tu? Arah YouTube masa ni. Oh, Masa iya ni kah? viral dah videonya. Okey. Jangan lupa melihat. Jadi sampai di luar negeri pun kita ni punya resepi Brunei ni ya, kuih mor ni tengah viral. Ya, menjadi kegemaran Menjadi ataupun kegemaran. kesukaan orang di luar negeri ya. Ya. Jadi hilang kata-kata kan sudah keluar ke dayamnya tu hilang kata-kata bukan mainnya dari London lahnya Paris lah payah akan menyambut nama baik Juanda Pais tadi leaking apa keluar habis tapi itulah ya dengan adanya resepi yang kita bawakan pada pagi ini menambahkan lagi koleksi resepi bis kita di Rampai Pagi Enak Rasa Rampai Pagi sebetulnya Enak Rasa Rampai Pagi di minggu hadapan mungkin ada lagi siapa tahu resepi yang lainnya. Ya, insya-Allah sebelum kita nanti berada Ya, di bulan yang puasa ini pun itu boleh dijadikan untuk usahawan. Ya, betul. Kan puasa Betul. sudah. Betul. Orang yang tengah menunggu pekerjaan ataupun yang mana Masih lagi mencari pekerjaan, mencari ya. pekerjaan, bolehlah nyorang dijadikan resepi ni dan resepi yang sebelum-sebelumnya tu untuk sebagai tu Ya. bahan perniagaan Ya. nyorang
pok amai-amai belalang kupu-kupu. Bila usahawan ramai, barulah bangsa dan negara boleh maju. Alhamdulillah.